Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 156 dos vaksin telah diberikan kepada kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun pada 8 April 2022 yang membawa kepada jumlah keseluruhan pemberian dos pertama vaksin kepada 3823 dos iaitu 89% dalam kumpulan umur tersebut. Menteri Kesihatan menyatakan perkara tersebut semasa sidang media situasi terkini jangkitan COVID-19 yang berlangsung kemarin di Dewan Al-Afiyah Kementerian Kesihatan. Yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Haji Awang Muhammad Isyam bin Haji Jafar juga mengongsikan kadar liputan bagi penduduk negara ini yang telah menerima tiga dos vaksin adalah 62.1%. Banyak 314 kes baru telah dilaporkan iaitu 298 kes hasil ujian ART dan 16 kes adalah hasil dari 483 ujian makmal RT-PCR yang telah dilakukan. Oleh itu, jumlah keseluruhan kes yang dilaporkan di Negeri Brunei Darussalam setakat ini ialah 138,261 kes. Statistik harian COVID-19 yang lain pula adalah seperti berikut terdapat dua kes yang dikategorikan dalam kategori lima, yakni mereka yang memerlukan rawatan di unit rawatan intensif ataupun ICU. Manakala dua kes sedang berada di kategori empat, yakni mereka yang memerlukan bantuan oksigen dan di bawah pemantauan rapi. Sebanyak 526 kes telah disahkan sembuh, yang membawa jumlah kes yang sembuh kepada 135,735 kes. Jumlah kes aktif pula ialah sebanyak 2311 kes iaitu 54 kes sedang dirawat di hospital manakala 2257 kes sedang menjalani pengasingan diri di rumah satu kes covid-19 telah meninggal dunia di mana kes tersebut tidak dikategorikan sebagai kematian disebabkan covid-19 Pelbagai pihak terus menyemarakkan lagi bulan Ramadan dengan majlis keagamaan bagi mendapatkan ganjaran pahala berlipat ganda. Dalam pada itu, rombongan Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri dan jabatan-jabatan di bawahnya beserta majlis-majlis perundingan mukim dan kampung kemarin mengadakan kunjungan bertadarus Al-Quran. Majlis berlangsung di Masjid Muhammad Jamalul Alam, Kuala Blait. Rombongan diketuai oleh yang berhormat pihin orang kaya Sri Kerna, Datuk Sri Setia Dr. Haji Awang Abu Bakar bin Haji Apong, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri. Majlis diselajurkan dengan penyampaian derma kepada 11 anak yatim dan penyerahan wakaf keperluan masjid. Juga hadir Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Pusat Dakwah Islamia Kementerian Hal Ehwal Ugama juga mengadakan majlis serupa bersama Muallaf di Pos Dakwah Kampung Selapun daerah Temburong. Hadir Awang Haji Daud bin Haji Muhammad Saleh, pengarah Pusat Dakwah Islamia. Aktiviti tahunan ini dikendalikan oleh Bahagian Pembangunan Muallaf, kebajikan Muallaf dengan kerjasama unit dakwah daerah-daerah. Rombongan Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan dan Jabatan-Jabatan di bawahnya mengadakan majlis bertahlil bagi ayah anda dan bonda serta anak anda ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Sri Baginda Sultan dan Yang Di-Pertuan Negara Brunei Darussalam iaitu Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Khairuddin, Almarhumah Duli Raja Isteri Pengiran Anak Damit dan Almarhum Duliang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Haji Abdul Azim. Majlis berlangsung di Kubah Makam Diraja di Ibu Negara. Mengetuai rombongan yang berhormat Datuk Seri Setia Wang Haji Ali bin Apong, Menteri Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan. juga mengadakan majlis serupa rombongan Kementerian Tenaga jabatan serta badan-badan berkanun di bawahnya rombongan diketuai oleh datuk sri paduka wang haji mat setejo bin sokial timbalan menteri tenaga ASEAN perlu berusaha secara kolektif dalam memastikan ASEAN kekal sebagai destinasi pelaburan yang menarik. Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua menggariskan perkara tersebut semasa menyertai mesyuarat Menteri-Menteri Kewangan ASEAN dan Gabenor Bank Pusat serta mesyuarat berkaitan kali ke-8 secara maya. Yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Aminli bin Abdullah juga menekankan mengenai kepentingan penduduk ASEAN untuk dilengkapi dengan mentaliti yang tepat dan kemahiran. Ia adalah untuk memanfaatkan peluang yang ada daripada kehidupan norma baharu yang mampu meningkatkan pemulihan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua juga menggariskan mengenai kepentingan untuk membina infrastruktur hijau dan mampan sebagai sebahagian daripada usaha memulihkan ekonomi dan menggalakkan bank pembangunan pelbagai hala untuk membantu negara anggota ASEAN. Mesyuarat Menteri-Menteri Kewangan ASEAN dan Governor Bank Pusat bertukar-tukar pandangan dengan dana kewangan antarabangsa IMF, Bank Dunia WB, Bank Pelaburan Infrastruktur Asia AIIB, Bank Perkembangan Asia ADB dan Pejabat Kajian Makroekonomi ASEAN Plus 3 mengenai perdagangan pandangan serantau dan global terhadap risiko dan peluang. Di samping cadangan dasar bagi pemulihan yang mampan, berdaya tahan dan inklusif. Mesyuarat berkenaan juga disertai oleh Dayang Haji Rokiah binti Haji Badar, pengarah urusan Brunei Darussalam Central Bank BDCB. Tiga buah keluarga yang terlibat dalam musibah banjir di daerah Temburong dan kebakaran rumah serta sebuah rumah roboh di daerah Brunei dan Buara Kelmarin menerima bantuan kewangan daripada Kerajaan Kebawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam. Majlis penyerahan bantuan berlangsung di Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Penyerahan bantuan disempurnakan oleh yang berhormat Major General Besar Datuk Paduka Seri Awang Haji Aminuddin Ehsan bin Pihin Orang Kaya Saiful Mulok, Datuk Seri Paduka Haji Abidin, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Pemberian bantuan melalui peruntukan Jabatan Pembangunan Masyarakat JAPIM itu antara lain untuk meringankan kesusahan yang dialami oleh mangsa-mangsa bencana bagi meneruskan kehidupan seharian mereka. Bagi memelihara alam sekitar dan menggalakkan orang ramai menggunakan beg kitar semula, Jabatan Alam Sekitar Taman dan Rekreasi Jastri, Kementerian Pembangunan, melaratkan inisiatif setiap hari tanpa beg plastik dan kempen Eko Ramadan di gerai-gerai Ramadan. Kempen turut disokong oleh Jabatan Belia dan Sukan, Takaful Brunei Darussalam, Baiduri Bank, Unifad National Network UNN, Progressive Senduran Berhad dan Butra Heidelberg Simen Senduran Berhad. Kemarin, Pen berlangsung di Gerai Ramadan Stadium Negara Hasan Abul Qiyam Pelancarannya disempurnakan oleh Dayang Martina Binti Haji Tamid, pengarah Jastri. Sebanyak 1,200 beg guna semula diagihkan kepada para pengunjung di Gerai Ramadan. Inisiatif melaratkan setiap hari tanpa beg plastik ke kedai runcit, restoran dan gerai-gerai diumumkan semasa sambutan Hari Bumi 22 April tahun lalu yang akan dilaksanakan secara berperingkat. So sambutan orang ramai mungkin mereka sudah terbiasa membawa beg sendiri. Tapi alhamdulillah di gerai-gerai ini mungkin kesusahan itu sebabnya makanannya ada yang basah. Tapi kalau boleh-bolehnya yang lain itu dia menggunakan beg guna semula lah. Alhamdulillah. Okay, inisiatif penggunaan beg uh, recycle bag ini uh, ia boleh menjaga alam sekitar juga dan juga menggalakkan orang ramai untuk membawa uh, their own recycle bag. lah. Penempatan Imam Muda dari kalangan pelajar Institut Tafiz Al-Quran Sultan Haji Hasanah Bolkiah di beberapa buah masjid untuk mengimamkan sembahyang sunat tarawih merupakan pendedahan awal kepada mereka untuk sentiasa memelihara hafazan dan membina sifat yakin diri. Pada masa yang sama, ia secara tidak langsung dapat menarik lebih ramai jemaah menunaikan sembahyang sunat tarawih. Ikuti laporannya bersama Haziman Jalil. Tahun ini, 67 orang pelajar Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah antara yang ditugaskan mengimamkan sembahyang terawih di 76 buah masjid, surau dan balai ibadat seluruh negara. Penglibatan para pelajar ini memimpin sembahyang sunat terawih menyuntik semangat mereka untuk membina diri ke arah yang lebih baik terutama sekali dalam hafazan Al-Quran. Para jemaah akan mendapat meraih pahala dengan mendengarkan bacaan-bacaan Al-Quran tersebut. Dan seterusnya, insya Allah akan memantapkan bacaan dan istiqamah saya untuk menektarafkan hafazan Al-Quran. Kita ni mengimam 20 rakaat setiap hari. Jadinya, insya Allah kita ni dapat memperbanyakkan ibadah. Lepasan-lepasan pelajar Institut Tahfiz pula menyifatkan peluang tersebut adalah bagi memantapkan lagi hafazan Al-Quranul Karim. Juga uh, dapat menguatkan hafazan sendiri yang mana cara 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 menguatkan nafasan juga memasukkan di dalam solat sunat dapat membina sifat yakin diri menjadi imam kepada jemaah masjid saya boleh mengeratkan lagi silaturahim bersama jemaah jemaah masjid Penempatan para pelajar berkenaan sebagai imam sembahyang terawih mendapat respons positif daripada para jemaah masjid. salah satunya mereka boleh Uh, menghafal ayat-ayat Al Quran terlebih dalam lagi. Adanya dorongan ini dapat membantu imam-imam dan mempermudahkan lagi bagi berusia ini untuk uh, menghafal dan menghafaz ayat-ayat Al Quran bacaan dari segi hafalan dan cara mereka mengimam itu menunjukkan mereka ini benar-benar berkebolehan sebagai uh, pendedahanlah uh, pada mereka untuk uh, menjadi uh, Imam sepenuh masa mungkin di masa akan datang. Mereka dapat memperbaiki dari masa ke semasa bacaan diorang itu dalam sembahyang. Diorang dapat mempraktikkan uh, bacaan ataupun uh, bacaan Al-Quran yang sudah habis diorang pelajari. Assalamualaikum warahmatullahi Memang lumrah orang berpuasa, pelbagai menu hendak dirasa. Tetapi bagi peminat minuman cendol, kini terdapat cendol ekspres yang semakin diminati ramai. Cendol Express merupakan minuman istimewa keluaran Cendol Express viral yang diasaskan oleh Muhammad Arif alias Eddie bin Rafian. Dengan resepi gabungan dua buah negara iaitu negara Brunei Darussalam dan Malaysia, Cendol Express ini mempunyai rasa yang sedikit berbeza dari cendol biasa apatah lagi dalam bulan Ramadan ini. cendol ni uh, sangat terkenal lah di Brunei uh, antara minuman tradisi di Brunei lah dan di mana-mana pun waktu apalagi masa Ramadan sudah nyorang cendol tu andang moodnya sudah tu di sebalik pelbagai cabaran cendol express tetap mengekalkan ramuan-ramuannya agar terus menjadi pilihan orang ramai bagi Awang Muhammad Arif sabar menjadi kunci kejayaannya Okay, of course, of course kita mesti mau berdoa dan berusaha juga. Uh, apapun yang paling kunci penting adalah jangan putus asa lah. Kejayaan tidak akan tercapai tanpa adanya usaha dan kerja keras seperti yang ditunjukkan oleh pengusaha Channel Express Viral. Dengan bahan-bahan berita itu tadi, berita pagi berakhir di sini. Kita kembali bersama rakan-rakan penyampaian rambai pagi untuk membawakan bahan-bahan menarik seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.